Assalamualaikum, ini resepi kuih Nona Manis. Untuk bahagian hijau, 1 cawan santan kotak, 1/2 cawan gula, 1 cawan tepung gandum dan 1 biji telur, kisar sehingga sebati. 1/2 cawan air daun pandan, 1/4 cawan gula, 1/2 cawan santan kotak, 1/4 cawan tepung jagung. Kacau sehingga sebati sehingga tiada ketulan tepung. Masukkan sedikit pewarna, agak-agak je. Kemudian buka api yang perlahan, masak sehingga pekat. Bila dah masak, ia akan pekat dan berkilat macam ni. Tutup api dan tuangkan adunan yang dikisar tadi. Kacau sehingga sebati. Kemudian ketepikan dahulu, panaskan air untuk mengukus. Untuk bahagian putih, 1 cawan santan kotak, 1 sudu gula, 1 sudu tepung gandum, sedikit garam untuk membangkitkan lagi rasa lemak. Kacau rata sehingga tiada ketulan tepung. Kemudian buka api yang perlahan, masak sehingga pekat. Okey, tutup api, sapukan minyak pada acuan, tuangkan adunan hijau. Agak-agak je, jangan penuh sangat. Kemudian masukkan adunan putih. Masak selama 15 minit. Sejukkan dahulu baru keluarkan daripada acuan. Okey, siap. Selamat mencuba. Like dan subscribe YouTube channel saya. Terima kasih. Bye.